Assalamualaikum semua. Untuk video kali ni aku nak sambung balik lepas aku tukar cooling coil depan dan belakang Proton Izora. So aku akan top up minyak kompresor dan kita akan buat vacuum dan kemudian kita masukkan gas baru lah. Okay guys, jom kita start. Untuk minyak kompresor, aku guna ND Oil 8. Okay, kita masuk lebih kurang 100 ml. Sebab kereta Izora ni dia pakai 2 cooling coil. So, satu cooling coil lebih kurang 50 ml macam tu. Kemudian, kita kena masukkan minyak ni ke dalam kompresor. So, aku guna vacuum je. Sebab aku malas nak buka discharge hose dekat kompresor. So, kita boleh pakai juga vacuum ni. Aku akan sedut ikut low pressure dan kemudian aku akan masukkan minyak tu ikut high pressure lah. So dia akan straight masuk ke dalam kompresor lah. Jadi macam biasa, kita pasang dulu meter gauge. Coupler biru kita pasang dekat valve low pressure dan coupler merah ni kita pasang dekat valve high pressure. Kemudian kita pasang hose kuning ni dekat vacuum. Pastikan kita pasang rapat. Okay, kemudian kita buka manifold untuk low pressure. Tapi yang high pressure kita jangan buka kita closekan dia. Okay, kemudian kita ambil minyak tadi. Hose yang dekat high pressure pada manifold ni kita cabut. Okay, so kita akan sedut ikut pipe ni lah. On vacuum. Okay, so nampak dia menyedut Okay, kemudian kita start sedut lah minyak yang dalam botol ni sampai habis. Okey, dah settle. Kemudian kita biar low sampai minyak tu betul-betul turun ke dalam kompresor. Okey. Okey dah ni. So boleh tutup. Okey. So kita pasang balik high pressure hose ni. Make sure ketat. Manifold high pressure pun kita kena buka juga Okey, ni proses untuk kita vacuum, buang semua udara yang ada dalam sistem aircon kereta ni lah. Kita on. Okey, kemudian kita biarkan vacuum ni lebih kurang 15 minit macam tu untuk dia vacuum semua udara yang ada dekat dalam sistem aircon ni lah. A few moments later. Okey, lebih kurang 15 minit macam tu, kita tunggu dia vacuum. So dekat bacaan meter ni mesti ada dapat negatif So dekat sini kita dapat negatif 30 untuk low dengan high pressure. Okay, kemudian kita boleh off kan high pressure dengan low pressure. Kita offkan dua-dua. Okay, kemudian bila dah betul-betul off, baru kita offkan vacuum ni. Okay, kemudian kita biarkan lebih kurang 30 minit macam tu. Kita nak tengok kita punya sistem ni ada leaking ataupun tempat yang kita pasang cooling coil tadi tak rapat. So dia punya level ni akan jatuh lah. So bila level ni berubah, maksud dia ada tempat-tempat yang leaking ataupun tak rapat tempat kita pasang cooling coil tadi. A few moments later. Okey, lepas 30 minit macam tu, maintain kedua-dua belah pada negatif 30. So maksudnya tak ada kebocoran dan pemasangan untuk cooling coil tadi dalam keadaan baik Okey, jom kita masukkan gas baru. Okey, untuk kereta Izora macam biasa dia guna gas R134A. Okey, satu tin ni berat dia 800 gram dan aku standby 2 tin lah. Aku takut tak cukup. Okey, dekat meter gauge tadi kita jangan usik sistem aircon kereta ni dalam keadaan vacuum. So kita masukkan pipe kuning ni dekat tong gas tadi dan make sure kita pusing sampai ketat Kemudian kita terbalikkan tong. Kita letak dekat tempat yang selamat Okey, kat sini. Okey, kemudian ini pipe kuning dekat hujung dekat meter gauge ni kita buka sikit. Okey, sampai keluar gas. Okey, kita boleh tutup balik. Tujuan dia kita nak buang angin yang dekat dalam pipe kuning ni.
Dan juga dekat ujung ni ada kaca sini, so kita boleh nampak nanti liquid gas tu masuk, dan dia masuk ikut pipe biru ni. Dan valve ni kita kena buka, okay, dalam keadaan open. Sama juga pada bahagian high pressure pun kita kena open untuk dapatkan bacaan pada meter gauge. Okay, aku akan buka manifold pada low pressure sebab kita nak masukkan gas ikut low pressure pipe. Okay, so nampak liquid pun dah mula masuk. So aku akan masukkan habis satu tin ni 800 gram. Sebab selalunya kalau kereta biasa yang mana pakai satu cooling coil je, dia guna lebih kurang 400 hingga ke 600 gram lah, ikut jenis kereta tu lah. Okay, kalau kereta jenis yang guna satu cooling coil, kita boleh buat timbangan dulu lah. Kita buat timbang dulu pada tin gas yang kita boleh dapat nilai yang kita nak, kemudian kita boleh stop. Tapi untuk case kereta Izora ni dia pakai dua cooling coil, so aku akan masukkan 800 gram habis lah. Okay, so nanti bila tak cukup baru aku akan tambah. Okay, untuk bacaan meter yang sekarang ni, so dia tak tepat lah sebab kita tak on lagi sistem aircon belum running. So bacaan dia kita tak boleh tengok yang ni lagi. So kita kena start engine dulu, kita on aircon dulu, bagi aircon running dulu, baru kita boleh tengok dia punya meter pressure. Okay, kita on blower dan kita on aircon. Temperature kita letak tengah-tengah. Okay, kemudian kita letak satu thermometer. Okay, kat sini aku ada digital thermometer, kita pasang. So kita boleh nampak perubahan suhu untuk aircon kereta ni. Okay, jom kita tengok meter tadi. Okay, tengok pada low pressure gas macam cukup 30 psi, dan high pressure macam tinggi 250. Tapi tak apa, kita tunggu sampai kipas radiator pusing, so dia akan turun lagi lah PSI untuk high pressure. Okay, kita tengok bahagian dalam. Kita rasa angin kat sini okay, macam dah makin sejuk. Okay, temperature turun 20 darjah Celsius. Okay, kita tunggu lagi lebih kurang 2 hingga 3 minit lagi, kita tengok. Okay, kipas radiator pun dah mula pusing. Okay, kita tengok bacaan untuk high pressure dah makin turun sebabkan kondenser makin sejuk. Dan low pressure dia turun sedikit, tapi tak apa, jom kita tengok dekat bahagian dalam. Okey, suhu makin turun 12 darjah Celsius. Okey, dia akan turun lagi lah sampai mungkin 10 ataupun 8 atas ni. Kalau kita tengok dekat meter gauge, bacaan sama lagi macam tadi. So aku takkan tambah lagi gas. So kita pakai gas tadi lebih kurang 800 gram saja. Okay, so kita tengok lagi suhu dekat bahagian dalam. Okay, dah makin turun Okay, so maksudnya sistem aircon kereta ni dalam keadaan baik lah. Okay, cuma kereta ni cooling system dia kurang baik lah. So kita kena servis balik coolant, ataupun kita check balik thermostat. Mungkin dia lambat buka sebab dia mempengaruhi dengan kondenser sebab kondenser dengan radiator duduk di sebelah-sebelah. Kalau radiator tu panas, kondenser pun lambat lah untuk sejuk. Okay guys, setakat tu je video aku untuk kali ni. Harap bermanfaat. Okay, jangan lupa subscribe, share, komen. Kita jumpa lagi dalam next video. Assalamualaikum. Bye.